Okey, anda sedang menyaksikan Sofa Putih sekarang ini. Selama 1 jam kita akan bersama 3 panelis ini. Mereka adalah nama-nama besar yang pendek je sekejam. Tadi Fadli kata, apa nak tanya ni? Saya kata, soalan kalau ditanyakan pun boleh ditolak, tak ada masalah. Saya dah terbiasa soalan ditolak. Soalan itu tidak relevan, kita bincangkan ini. So, kita, tengok tu, dia ada bawa nota tu. Nampaknya Fadli sudah bersiap sedia dengan notanya. Jadi silakan Fadli. Jadi ini program Wal Bicara Postmodern, tidak ada struktur. Dia boleh bermula dengan soalan hadirin dahulu, dia boleh menyimpang, dia boleh masuk balik. Yang penting akidah je tetap. Soalan boleh apa saja. Okey, kita bercakap hari ini bersama 3 panelis ni, Kusman Kuhsin, Nazmi Yaakob dan juga Fadli Al-Akiti, tentang bagaimana peranan wartawan di dalam memberikan sindiran politik, ekonomi dan budaya dalam sastra nasional. Jadi kita tahu dampak yang mereka telah bawakan dan nama mereka juga sudah berada di dalam status itu, ya, yang boleh memberikan kritik, dan apa yang mereka katakan kalau ditulis di kubu buku tu orang akan tunggu dia nak kata apa. Kalau Nazmi nak tunggu apa Nazmi punya sudut pandang ni. Walaupun tak sentiasa kita bersetuju dengan Kusman misalnya, tapi kalau Kusman cakap kita kena dengar. Abang Kusman macam mana? Nak apa? Bebas saja. Mana tak semestinya sastra, ya. Nazmi bebas juga. Fadli bebas. Okey, mereka ni orang-orang bebas rupanya. Jadi kita namakan sofa ini Sofa Putih. Seusai saja Sofa Putih ni kita bangun dan tengok warna apa yang tinggal mengikut denominasi kecenderungan politik masing-masing. Semalam Nazmi ada di Dataran Merdeka, nampak? Cemas dia nak menjawab, ya. Okey, kita bercakap soal saya mulakan dengan Abang Kusman lah, ya. Kita bagi orang yang inilah yang sudah situ. Orang yang sudah boleh berkata apa saja dan tidak akan dipengapakan. Itulah dia Kusman Kuhsin. Boleh saya sebut begitu. Kalau sudut pandang gaya penulisan, bila orang mengatakan ini gaya penulisan Kusman Kuhsin, agaknya bila mereka menceritakan itu, bagaimana mereka mempersepsikan penulisan dan sindiran yang cuba dibawakan oleh Kusman sepanjang yang sempat didengar lah. Assalamualaikum. Susah juga sebab tapi bagi saya nak tulis apa yang saya nak tulis lah. Orang saya ni terlalu sinikal, terlalu tajam, menghentam, itu seksi dia lah. Itu bukan masalah saya. Masalah saya untuk menyampaikan. Saya sampai habis. Bagaimana tentang campur tangan pengurusan ketua pengarang di dalam memberikan acuan kepada apa yang Kusman akan sebut? Soalan ni nak ditolak? Okey. Soalan ni nak tolak? Okey. Setakat ni pengurusan okey. Yeah. Cuma kadang-kadang campur tangan orang kononnya merasakan diri dia orang politik. Okey. Orang politik sebab dia membaca dari sudut politik yang saya fikir sempit lah. Sebab tu saya kadang-kadang tak ambil pot lah dengan politik. Tak ambil pot. Selagi majikan saya tak bersuara. Itulah saya kata tu, tidak akan dipengapakan. Ada orang kata mungkin setakat ni saya berada di landasan yang betul lah. Okey. Saya beralih kepada Nazmi pula. Kalau bercakap soal sosok pandang, ya, kalau ya kita selalu dengar orang mempersepsikan, oh kalian ni begini, Nazmi ni begini. Apa agaknya kacamata orang terhadap penulisan Nazmi Yaakob? Yang tu mungkin kena tanya orang lah. Tanya orang lain. Tak pernah dengar mereka komen tentang Nazmi. Sama juga mungkin setakat ni belum ambil pot sangat. Tapi mungkin dari sudut saya peluaskan sedikit dari sudut campur tangan. Saya rasa persoalan tu ramai yang melihat persoalan campur tangan ni campur tangan daripada pihak atasan ataupun campur tangan daripada pihak politik. Tapi sebenarnya lebih luas lagi campur tangan. Dan juga kalau perkataan tu boleh dibebaskan sedikit, campur tangannya juga adalah mungkin dari sudut reaksi daripada orang yang dikritik dalam tulisan ataupun penulis sendiri yang memberikan reaksi yang mungkin agak emosional. Dan ada yang saya pun baru di antara saya ni, saya mungkin boleh dikatakan editor yang paling muda lah di antara Kusman dan juga Fadli, editor yang paling muda dari usia keeditoran kan. Dari bukan usia daripada usia. Saya pengacara yang paling muda. Dalam tempoh beberapa bulan saya memegang,
saya melihat campur tangan ni dari satu perspektif yang lebih luas, iaitu bagaimana seseorang itu menerima ataupun memberikan reaksi terhadap tulisan kita dengan cara yang mungkin agak berlebihan. Contohnya mungkin ada satu, bukan boleh dikatakan ugutan, tapi mungkin satu bentuk ini boleh disamaan dan sebagainya. Benda tu sebenarnya ada. Ataukah Nazmi dan Kusman sudah melakukan self censorship pada peringkat peribadi? Ya, sebelum disiarkan kami dah tatapi semua. Menimbang tara boleh tidak? Tapi bagi saya yang menjadi halangan, yang menjadi kongkongan bukan orang lain. Kebanyakan jadi ugutan saman lah. Ugutan saman. Itu yang Tapi saman dia akan pergi kepada ketua pengarang kan? Ya, pergi ke Tangerang tapi turun pada kita juga. Okey. Disuruh kita juga yang menjawab. Masalah yang sama agaknya Nazmi. Self censorship bagi saya semua orang melakukan self censorship. Okey. Pengurusi sendiri pun bila bercakap akan melakukan self censorship. Wah, pulang paku buat keras. Dia Kalau boleh kalau menjadi moderator kalau yang bagus ni. kalau seseorang tu tak melakukan satu penapisan sendiri, mereka akan mengatakan apa saja Okey. dan akan menerima kesan yang akan melebihi daripada apa yang dia mampu untuk. Jadi pada peringkat ini boleh saya sifatkan apa juga hasil tulisan baik Kusman, baik Nazmi, itulah gambaran peribadi dan watak sebenar. Tak ada dakwa-dakwi lagi, tak ada. Saya rasa mungkin kita boleh kembali kepada teori iceberg. Okey. Seseorang penulis tu hanya 10%. menonjolkan 10% saja. Okey. Bunyinya mungkin klise tapi itulah hakikat yang Okey. mungkin. Itu hakikat yang sama dengan Fadli Al-Akiti. Rasanya semua editor sama lah. Okey. Semua pengarang mempunyai pandangan yang sama berkenaan hal tu. Tapi baik saya lari sikit daripada pandangan melihat pada sisi masing-masing terhadap tajuk yang kita nak bualkan, yakni wartawan Ya. dan sindiran terhadap tiga Politik, isu tu, ekonomi, politik, ya. ekonomi dan budaya dan kaitannya dengan sastra nasional. Ya. Jadi tiga perkara yang berbeza ni. Saya Betul. pun berfikir-fikir apa sebenarnya yang akan Tuan Syed tanya sebenarnya. Saya tak ada struktur. Kita sembang-sembang saja, tak ada masalah. Itulah saya pandangan saya berkenaan hal ni, saya lihat sekarang lah, lebih-lebih lagi dalam akhbar kita, kebanyakan wartawan, kemungkinan ini saya salah, mungkin Abang Kusman dan Nazmi boleh membetulkan saya. Kalau tidak silap saya lah, kebanyakan wartawan sekarang pun kurang bagi saya nampak bergelumang dalam dunia sastra nasional. Mungkin ya dari sisi sindiran tu boleh kita lihat dari sisi pelbagai wahana yang sudah tersedia, ruang-ruang yang ada dalam media masa sekarang, baik media masa yang perdana dan juga yang dalam talian lah, boleh kata alternatif. Memang kedua-duanya kita tahu ada ruang-ruang di mana wartawan yang juga menjadi sang pojok, penulis pojok atau kolumnis yang ada melahirkan beberapa tulisan yang berkaitan dengan sastra nasional. Lebih-lebih lagi Abang Kusman sendiri yang banyak menulis sisi sastra. Dan hal ini agak menarik kalau kita lihat pada awal 50-an, 60-an, 70-an, hal ini sangat aktif dilakukan oleh para wartawan, ya. Lebih-lebih lagi dengan ideologi asas 50 yang sangat dekat terhadap sastra kepada masyarakat. Peliknya sekarang kita susah nak cari. Ya. Lagi-lagi kalau kita lihat dalam akhbar bukan Melayu, akhbar Inggeris atau akhbar Cina, baik Tamil, susah untuk kita jumpa seorang wartawan yang bersemangat untuk menulis tentang sastra nasional. Lebih-lebih lagi berkait dengan sindiran politik. Kenyataan ekonomi. itu dibuat berdasarkan kajian kepada juga akhbar Tamil dan Mandarin. Saya tak pasti. Sedikit ya, sebab saya ada bertanya juga dengan beberapa editor dan pembaca, pembaca akhbar tu, dan memang dia kata sastra nasional memang sedikit disentuh. Kalau akhbar Inggeris pun, kalau saya lihat kadang-kadang New Straits Times ada dilakukan oleh Johan Jaafar, Dato' Johan Jaafar. Dan itu pun hanya yang 80-an 90-an yang beliau tahu, yang sedang orang kata sastra yang beliau kenal berkumandang waktu beliau. Contemporary-nya waktu ini hanya Bismi S mungkin dalam The Sun yang sedikit sebanyak menyentuh tentang dunia sastra, dan beliau pun menyatakan dalam peringkat kalangan wartawan yang beliau tahu, semuanya rata-rata tidak berminat dengan sastra.
Dan ini persoalan yang boleh kita tanya, adakah ini berkenaan tentang sistem pendidikan kita atau kecenderungan para wartawan yang ingin mengikut bidang masing-masing. Sebab kalau yang mengikut bidang seni suka seni, yang suka bidang hiburan akan layan hiburan. Dan juga apa dia peranan seorang editor di atas, seorang pengarang di atas untuk memberi saranan dan cadangan kepada wartawan-wartawan ini untuk keluar mencari berita-berita yang berkaitan dengan sastra nasional. Sebab saya nyatakan kat sini, sastra nasional kita sekarang sedang berkembang pesat dengan pelbagai isu sindiran yang dikatakan yang tiga tu, politik, ekonomi dan budaya tu sedang dimain-mainkan oleh para pengarang sastra kita. Kalau kita telaah lah buku-buku kita ni sekarang ini. Itulah setakat. Anda sedang mengikuti Sofa Putih bersama Kusman Kusin, Nazmi Yaakob dan juga Fadli Al-Akiti bercakap soal keberkesanan peranan wartawan menyampaikan sindiran politik, ekonomi dan budaya dalam sastra nasional. Anda boleh bertanyakan soalan. Saya cuba nak mengelak yang itu sebenarnya supaya lepas ini tuan-tuan lebih bebas untuk bercakap. Anda boleh jemput minum, silakan. Anda boleh bertanya soalan pada mana-mana peringkat, angkat saja tangan, saya akan majukan mikrofon ni kepada anda. Dan kalau anda berkunjung ke ITBM masa ini, anda masih boleh memanfaatkan 20% diskaun yang diberikan sampai ke hari Ahad nanti. Jadi bersama ketiga-tiga panelis ini pada peringkat awal tadi saya cuba, apa istilah nak sebut ya? Cuba nak sebut menelanjangkan tu terlalu kasar bunyinya. Cuba untuk menyingkap bagaimana pendirian masing-masing dalam bidang kewartawanan ini. Apabila Fadli mengatakan sebegitu, apakah Kusman bersetuju? Agaknya memberikan analisa terhadap sastra nasional ini sudah tidak lagi seksi. Ya, saya sangat setuju sebab pada era asas 50 selalu mereka wujud wartawan sastrawan. Dia jadi wartawan, dia jadi sastrawan. Dia buat berita, dia buat karya sastra. Tapi selepas kita merdeka dengan sistem pendidikan yang sedikit demi sedikit meminggirkan sastra, kita melahirkan wartawan-wartawan yang terasing dari sastra. Dan hasilnya wartawan yang lahir adalah bukan karyawan, orang yang tidak menghayati sastra lah, tidak mengapresiasi sastra. Itu realitinya. Dan sekaligus kita kehilangan karyawan sastrawan ini, Nazmi. Sudah pupus atau mungkin ada tinggal cebis-cebisnya sedikit saja. Sebelum mungkin kita menyertai satu kelompok untuk melihat ataupun untuk menyalahkan ataupun untuk melihat wartawan, yang pertama sebab saya pun baru je beralih kepada editor, jadi saya masih lagi bekas wartawan, ada lagi. Saya fikir apa yang kita berhadapan sekarang ni bukan satu isu yang berkaitan pada dunia wartawan saja. Ia ada berkaitan dengan seluruh kehidupan kita bila berlaku wujudnya fragmentation ataupun pemisahan. Bukan setakat pada wartawan tapi juga kepada profession yang berlainan yang mungkin disebabkan juga oleh pendidikan. Dan dalam konteks kewartawanan, kita melihat memang dalam konteks kewartawanan berlakunya pengkhususan, masing-masing ada bidang ataupun kebitaraan masing-masing dan juga sama ada dari sudut naluri ataupun dari sudut tugas yang diberikan oleh majikan. Dan kemudian kita juga perlu untuk melihat bukan sahaja dengan meminjam perkataan Fadli, wartawan mengasingkan diri daripada sastra. Sebenarnya Dewan Bahasa pun mungkin mengasingkan diri daripada masyarakat pada satu jadi saya tak perlu tanya soalan, sudah ada soalan yang perlu dijawab. Dalam satu keadaan menyebabkan masyarakat tu sendiri akan berasa jauh daripada dunia tu sastra. Dan saya rasa mungkin mewakili juga penulis sendiri pun mungkin akan berasa sedikit jauh daripada Dewan Bahasa dan Pustaka, disebabkan keadaan yang berlaku pada hari ini dari sudut pendidikannya, dari sudut sikapnya, dari sudut dalam segala macam sudut lah. Jadi kalau itu kritik yang diberikan oleh Nazmi kepada DBP setidak-tidaknya, apakah agaknya yang perlu dilakukan untuk merakyatkan DBP dalam konteks sastra ini? Mereka tidak melakukan secukupnya?
Yang pertama saya tidak melihat benda ni satu kritikan yang terus pada Dewan Bahasa semata-mata. Sebab saya memberikan satu gambaran yang keseluruhan yang berlaku di tanah air kita. Okey. Sastra dalam kelompoknya, ekonomi dalam kelompoknya, sosial ataupun pendidikan dalam kelompoknya, dan termasuk golongan seni pun ada klasifikasi ataupun ada kelompok-kelompok Genre-nya. masing-masing. Okey. Ada golongan penulis, ada golongan pelukis, ada golongan aktivis, yang hanya beberapa orang saja yang mungkin boleh melintasi sempadan yang ada. Dan hatta dalam sastra sendiri pun ada kelompok ataupun ada sempadan-sempadan yang yang sukar untuk ditembusi. Banyaklah kelompok sastra popularnya, kelompok sastra indinya, kelompok sastra yang betul-betul sastranya dan sebagainya. Jadi saya fikir untuk mencari satu ubat pada satu majlis, pada satu program pada hari ini mungkin agak sukar. Okey. Kerana ini memerlukan satu gerak kerja yang kolektif daripada semua pihak. Okey. Sementara itu saya mempersilakan ke semua Kusma, Nazmi dan juga Fadli untuk minum teh tarik yang disediakan. Anda boleh bertanya soalan apa saja pada peringkat ini. Tidak ada waktu yang tertentu, boleh angkat tangan dan terus saya akan majukan mikrofon kepada anda bersama Kusman, Nazmi dan juga Fadli. Kita bercakap soal keberkesanan peranan wartawan dalam menyampaikan sindiran politik, ekonomi dan budaya dalam sastra nasional. Saya beralih kepada Fadli yang mendengar apa yang digambarkan itu tadi. Ada pengasingan. Apakah fenomena itu berlaku dalam konteks hanya eksklusif Malaysia? Bagaimana kalau kita bandingkan pula dengan wartawan karyawan di negara lain, ya, di barat misalnya, apakah masih ada wartawan karyawan setidak-tidaknya mungkin bukan sastra tapi menulis dalam bidang lain, tetapi penyampaian mereka dalam mengkritik sama ada ekonomi baik, politik baik, budaya baik. Bagaimana pemerhatian Fadli dalam hal ini? Kalau dilihat contohnya di Thailand, saya lihatlah, dan juga Indonesia, fenomena itu masih berlaku. Wartawan karyawan. Maknanya mereka agak dekat dengan dunia persuratan. Malah perkembangan itu diikuti oleh kalangan mereka sendiri. Malah ada yang puak-puak masing-masing lah dalam dunia persuratan itu. Tapi mereka menyedari yang siapa lagi yang hendak orang kata memperkembangkan atau mewacanakan dunia itu kalau bukan mereka. Selalunya yang begitulah. Tapi saya nak eksklusif inklusif tadi nak ya. Mencubit balik Cik Nazmi kita berkenaan hal-hal yang agak panas yang beliau angkat tadi itu. Ada hal-hal yang berkenaan Dewan Bahasa itu yang orang kata di luar Kawalan Dewan Bahasa lah, kalau dilihat dari sisi pemasaran dan pengedaran. Kalau yang kita lihat, boleh kita simpulkan Dewan dipolitikkan. Ya, boleh disimpulkan sebagai Dewan dipolitikkan. Sedikit sebanyak kalau tuan tahu tentang itu mungkin boleh dikatakan begitulah. Jadi kebanyakan perkara itu pun di luar orang kata kuasa karyawan di dalam Dewan Bahasa itu sendiri. Bagaimana kita nak buat sesuatu bila benteng itu sudah diletakkan di hadapan. Walaupun macam saya orang kata jaga juga Facebook dan Twitter dan orang kata cuba juga bertemu dengan para penulis kan di luar sana. Saya tidak meletakkan apa-apa halangan terhadap diri saya terhadap apa-apa aktiviti sastra malah. Jadi hal itu memang agak berat sebelah lah bagi saya. Tapi itu ya persoalan, sebab saya lihat dari segi fenomena seorang wartawan macam Ali Hatan, macam Jimadi Shah, mungkin Nazmi sendiri yang kita tertunggu-tunggu bahan karya dari mereka. Sudah tentu sekarang ini Nazmi sudah ada satu pojok, satu nota pengarang sendiri yang agak bagus, yang juga kadang-kadang mencuit dunia politik, budaya dan ekonomi dalam ruangan sastra beliau. Tapi itulah, kita juga bertanya dengan wartawan-wartawan lain. Okey, kita ada Hafizah Isnah Hanid yang memang di hadapan memaparkan pemikiran-pemikiran yang baru, ideologi dan kritikan terhadap dunia kebaratan yang ditempuhi oleh masyarakat sekarang ini. Dan sikap-sikap hedonis masyarakat sekarang ini. Jadi itu antara yang baguslah. Kita lihat antara wartawan yang baguslah.
Tapi itulah bagaimana dengan wartawan-wartawan dalam bidang-bidang tertentu yang lain ini, itu masih dipersoalkan. Okey. Mungkin satu lagi perkara yang saya sedarlah, kebanyakan penulis pun, kerana kebanyakan penulis kita katakan generasi baru ini dengan kebanyakan aktiviti bengkel yang diadakan, aktiviti wacana yang selalu mereka ikuti dan kursus yang mereka ikuti, mungkin kerana itu mereka menyedari mereka juga merupakan seorang wartawan dari sisi apa? Mengkaji, mencari bahan, mencari ilmu atau maklumat untuk karya mereka. Mereka benar-benar melakukan suatu kajian yang betul-betul dalam, mewawancara orang-orang yang tertentu dan mengalami atau melakukan satu orang kata benar-benar duduk di tengah-tengah masyarakat itulah kalau hendak menghasilkan sebuah karya tu. Jadi mereka sendiri dah nampaknya menjadi wartawan. Ya. Itu yang saya lihat. Itu. Saya ingin membawa perbincangan ini ke peringkat yang benar-benar menjadi muatan sebenar perbincangan kita. Tajuk ini diberikan iaitu elemen sindiran politik, ekonomi dan budaya itu. Bagaimana Kusman melihat keberkesanannya pada peringkat ini? Dan kalau kita nak kata berkesan atau tidak, tu ukurannya apa? Sirkulasi akhbarnya kah? Komentar balas yang diterima kah? Bagaimana kalau kita nak kata, sebelum kita kata tak berkesan atau berkesan, jadi di mana ukuran nak kata sindiran politik Kusman itu berkesan? Kalau berkesan di mana? Tak berkesannya pula di mana? Macam mana kita nak tahu? Okay, sebelum ni saya menjaga ruangan cerpen. Saya cuba keluar dari kebiasaan utusan. Saya menyiarkan cerpen-cerpen yang provokatif, yang agak menongkar harus apa semua. Reaksinya banyak. Reaksi dari masyarakat biasa, orang politik, dari bos atas. Saya rasa sindiran-sindiran yang dilontar melalui cerpen, walaupun cerpen, tapi ada kesan yang besar. Misalnya satu cerpen yang saya telah disaman berpuluh juta. Saya rasa itu satu publicity yang cukup hebat bagi karya sastra lah. Dan itu dianggap berkesan kerana reaksinya besar. Ya, itu satu publicity yang besar. Orang mencari balik cerpen itu, membaca balik. Tapi bagaimana dengan inti di dalam cerpen itu? Berkesan ini dalam konteks respon balas ataupun memberikan dampak kepada pemikiran masyarakat? Apa? Pada peringkat ini Respon dahulu. Respon ya, inti tidak begitu membanggakan sangat. Ya, kalau begitu agaknya mudah. Kita berikan sedikit provokasi, sensasi, maka itu dianggap berkesan. Nazmi. Yang pertamanya mungkin kita agak keliru sedikit bila kita menyebut tentang cerpen. Jadi apabila tajuk meletakkan kewartawanan, mungkin yang dimaksudkan oleh penganjur adalah journalism. Okey. Bukan wartawan per se, bukan wartawan Tapi yang mungkin dikaitkan tadi bukan dengan wartawan sastra itu nasional. sahaja. Okey. Tetapi kewartawanan maksudnya manusia yang hidup bermula daripada golongan yang paling asas pada kewartawanan, itu wartawan sendiri. Ya. Sehinggalah kepada editor, pengarang dan juga majikan mereka. Ya. Dan yang kedua, bila berkaitan dengan cerpen tu, bagi saya itu bukan lagi satu tugas ataupun tanggungjawab wartawan. Kerana wartawan akan kembali kepada tanggungjawab asasinya adalah untuk melaporkan apa yang berlaku berdasarkan perspektif ataupun berdasarkan mungkin ada faktor-faktor tertentu yang mempengaruhi kepelaporannya. Jadi apabila disebut tentang cerpen, dia sudah melangkaui ataupun sudah melangkaui kepada bidang tugas penulis sastra itu sendiri yang untuk menjalankan fungsi mereka sebagai pengkritik sosial, politik, ekonomi dan sebagainya. Bagi saya dalam soal ini mungkin elok dipecahkan antara fungsi dunia kewartawanan dan juga fungsi kesusastraan. Dan kemudian dari sudut sindiran politik ekonomi, dan mungkin boleh berkait kepada editor khususnya yang memiliki kolom untuk menghantar pemikiran-pemikirannya, ataupun mungkin boleh dilihat kepada suara pengarang bagi sesuatu penerbitan yang akan menjelaskan apa stand ataupun apa. Tapi itu masih belum menjawab soalan keberkesanan itu tadi. Kita nak kata, oh ini berkesan sindirannya dan ini tidak berkesan.
Adakah semata-mata respon balas yang rancak itu kita anggap berkesan, ataukah sebenarnya dampak sindiran itu kepada pemikiran? Bagaimana nak mengukur pula dampaknya itu? Komen Nazmi. Saya melihat benda ni kadang-kadang kita kesan yang berlaku sekarang terhadap cerpen, terhadap sastra, sama ada cerpen, puisi dan novel. Kebanyakan banyak karya-karya sastra terkenal dengan sebab yang salah. Okey. Bukan Itulah maksud kerana saya. kritikannya. Ya. Tetapi kerana mungkin unsur-unsur, mungkin satu perkataan di dalam satu novel yang Ya. menimbulkan isu, Hmm. ataupun mungkin tajuknya yang begini-begini. Ya. Sekarang ini kita sedang berhadapan dengan satu, saya tidak tahu untuk meletakkan wacana masyarakat ini berlaku pada tahap, mungkin pada tahap yang pada tahap permukaan semata-mata. Hmm. Yang menyebabkan Belum substantif lagi. apa yang menyebabkan masyarakat mungkin akan melihat bentuk-bentuk tu yang memberikan Ya. respon Ya. terhadap bentuk. Jadi saya fikir kita sebenarnya berhadapan dengan satu isu yang Ya, berarti yang masyarakat sangat kita besar. belum cukup dalam. Boleh saya sebutkan begitu? Kalau kita bersetuju dengan apa yang Nazmi sebutkan, justru kolumnis baik, editor baik, wartawan baik, mereka masih melayani kecetikan pemikiran masyarakat itu. Bagi satu mungkin untuk alasan komersial. Yang kedua, kalau terlalu tinggi menjadi tidak relevan. Fadli. Saya Kubu buku macam mana? Saya tak tahulah siapa je baca buku saya tu. Dan bagi Tuan Syed sendiri Ya. itu agak kritikal atau tidak? Yang Kritis mana? atau tidak? Bahan tulisan saya dalam buku-buku. Oh, saya jadi panelis sekarang. saya aja. saya pernah diminta sekadar berkongsi ya. Saya pernah diminta untuk mengulas sebuah buku ditulis oleh pengarang yang matang pada saya. Sudah matang walaupun muda relatifnya seangkatan dengan saya, dan saya faham niat sindiran politik yang cuba dibawakan dalam novel itu. Tapi saya kata kalau ini bertujuan untuk menerbitkan rasa sedar yang tinggi, ianya tidak setanding dengan sheet. Ia tidak akan setanding dengan sheet. Dalam keadaan sheet yang sekeras itu pun tidak memberikan kesan apa-apa. Itu jadi walau apa yang ada sekarang ini saya rasa belum cukup untuk Apa maksud Tuan? menjentik. Apa maksud Tuan Syed yang sheet tidak berjaya menjentik masyarakat kita? Ya, kita ada buku-buku besar yang menggugat zaman kan. Sekali dibentangkan ideanya, gagasannya itu terus diangkat dan menjadi satu agenda yang besar. Mungkin kerana sheet itu agendanya tidak besar, sekadar mengkritik, dan mungkin juga di atas sebab-sebab yang salah seperti Nazmi sebutkan itu. Tetapi dengan sebuah hasil kerja sastrawan negara yang benar-benar di luar kotak itu pun belum mampu mengangkat status quo, belum mampu menterbalikkan status quo, saya membayangkan wah, idea apa lagi yang lebih besar yang harus dibawakan. Jadi maksud saya, sementara soalan itu ditujukan pada saya, kalau sindiran kita di peringkat wartawan ini masih dalam kotak yang sama, kita tidak akan mampu mengajak masyarakat berfikir di luar kotak, baik dalam konteks politik, baik di dalam konteks ekonomi, baik dalam konteks budaya. Sebagai contoh, rata-rata masyarakat pelajar yang saya tanya, siapa yang memilih Perdana Menteri? Mereka mengatakan rakyat Malaysia. Saya kata itu pendirian kefahaman politik yang salah. Yang memilih Perdana Menteri adalah hanya perwakilan di dalam Perhimpunan Agung UMNO yang pada ketika itu hanya berjumlah 2,500 orang. Ini tidak dipolemikkan secara terbuka oleh wartawan kerana kita tidak berusaha mencerdikkan kefahaman kesedaran politik tinggi mereka itu. Kerana mungkin keterbatasan kepompong atau bagaimana? Oh, ini sudah bagaimana? Saudara Kusman, mungkinkah kita bawakan elemen itu untuk membawa, ya, kita setidak-tidaknya tadi seolah-olah isyarat yang saya terima, kalau ya masih cetek kan kita melayan pemikiran yang masih di peringkat itu. Jadi saya fikir majoriti masyarakat kita adalah tidak ada apresiasi yang tinggi terhadap sastra. okey. Itu yang buatkan karya sastra tidak ditangkap sebagai satu idea kepada sama ada kerajaan ataupun pihak-pihak mana-mana. Kerana sastra dah macam terpisah dari pembangunan negara dan sosial. Okey. Dan kalau lontaran dibuat melalui karya sastra, kesannya Tidak besar. rasa tidak begitu besar lah kalau banding dengan negara-negara lain. Misalnya Dr. Mahathir pernah bercakap satu watak Brutus. Sebab Mahathir cakap, orang pun buka lah balik karya-karya yang ada nama Brutus. Ya. Tapi itu bukan satu menunjukkan apresiasi sastra yang tinggi Betul. lah. Saya teringat apabila Datuk Seri Najib sebut Blue Ocean kan. Tiba-tiba jualan Blue Ocean di kedai toko-toko buku melonjak naik.
all for the wrong reason. Saudara Nazmi mungkin. Saya bersetujulah dengan pandangan. Sebab bagi saya sindiran, apa-apa saja sindiran dalam bentuk kreatif, dalam bentuk apa-apa sahaja pun hanya akan bermanfaat apabila dibaca. Betul. Dan tetapi dalam satu keadaan yang lain pula, sesuatu buku itu tidak dihiraukan kecuali setelah timbul kontroversi terhadap buku itu. Ya. Dan itu pun saya percaya bila dengan meminjam contoh yang Tuan Syed contohkan novel sheet. Saya percaya novel sheet yang dijual mungkin ratusan ribu, kalaulah mungkin Perbadanan Kota Buku untuk buat satu tinjauan daripada puluhan ribu ataupun ratusan ribu, berapakah pembeli yang habis membaca novel sheet? Sekarang ini kita kembali kepada keadaan karya-karya yang sebegini yang dianggap penting, yang mengandungi sindiran politik, ekonomi, dibaca ataupun tidak. Okey. Walaupun saya baru saja memulakan kolom dalam masa 3-4 bulan. Kadang-kadang saya terfikir, berapa ramai yang membaca kolom saya? Okey. Mungkin ini persoalan daripada saya sendirilah. Mungkin kalau Abang Kusman mungkin dia tak ada masalah dah. Orang akan sentiasa membaca. Dia sudah baku. Sudah dibakukan di institusi kan. Nanti kan. Dan ini yang menimbulkan persoalan, sejauh mana masyarakat kita mengambil manfaat dengan membaca sindiran-sindiran. Okey. Kerana tanpa pembacaan tersebut, Okey. bagi saya kami ni hanya menulis sesuatu yang tidak diraikan ya. tidak. Okey. Bukan masalah tidak diraikan. Tidak dibaca lah. Tidak dibaca. Tidak dimanfaatkan. Fadli, bagaimana kita bercakap soal sindiran ya, politik baik, ekonomi baik, budaya baik. Matlamat sindiran itu, saya tak pasti sama ada sudah ada mission statementnya pada peringkat DBP. Tetapi setidak-tidaknya setiap seorang penulis itu sudah ada, ya, kalau politik apa yang nak dibetulkan, kalau ekonomi apa yang nak disindirkan, kalau budaya apa yang nak dinyatakan. Apakah matlamat kalau sindiran itu ingin dikemukakan untuk apa? Pembetulan? Teguran? Apa? Selalunya sudah tentu berkenaan tentang bagaimana kita hendak melihat sisi kebenaran. Yang paling monumental barangkali hasil kerja Fadli sendiri dalam pengalaman editorial. mungkin ada besar, ada kecil ya. Dari pengalaman Fadli ni merasakan, wah, ini adalah merupakan hasil kerja aku yang paling berbekas. Sindiran yang disampaikan oleh Sastrawan Negara Datuk Dr. Anwar Ridwan berkenaan tentang gaya pembaca sekarang, masyarakat sekarang yang kurang mengenali sastra kerana bergelumang dalam dunia digital. Sebab beliau melihat bila dunia digital ni lebih pesat, malah dalam budaya masyarakat kita pun, dengan hal, maaf saya masukkan di sini, seronok dengan kuliah dan ceramah agama, kita agak orang kata kurang benar-benar menjadi pembaca aktif. Beliau selalu menyatakan ini. Beliau melihat bagaimana pembaca kita kurang menjadi seorang yang pemikir dan kritis bila membaca. Malah selalu menjadi orang yang pasif menerima. Dan dengan keadaan dunia teknologi sekarang ini, mereka menjadi para pemikir yang orang kata berfikir secara pendek-pendek. Jadi sentiasa kalau dilihat dalam Twitter itu pun, 5-6 patah perkataan itu sudah cukup untuk dijadikan satu pemikiran bagi mereka yang besar, untuk diuar-uarkan, untuk diulang-ulang ni. Jadi bayangkan antara satu isu yang agak menarik diangkat oleh Rahimuddin Zahri contohnya, tentang sastra indie, dan beliau sebenarnya pergi dalam tentang berkenaan hal itu, tetapi apabila dibesar-besarkan dalam Twitter, hal itu sudah dijadikan hal yang sangat negatif. Itu satu contoh. Sebab kerana pembaca hanya membaca yang atas saja, permukaan saja, tidak mahu masuk ke dalam. Dan ini mungkin bermasalah dalam dunia universiti malah. Kalau kita lihat satu kajian dilakukan,
di mana seorang pelajar sekarang ini mereka hanya boleh menumpukan perhatian terhadap pensyarah mereka dalam 5 hingga 10 minit saja. Dan ia mesti dalam bentuk audiovisual. Kalau ia hanya dalam bentuk audio, memang para pelajar kebanyakannya hilang tumpuan dah. Ini antaranya lah. Jadi yang wartawan sekarang pun kena berenjak ke dunia itu. Agaknya itu ya. eksperimen di kubu buku barangkali. Kita akan nanti-nantikan. Kita bersama Fadli Al-Akiti, Nazmi Yaakob dan juga Kusman Kuhusin bercakap soal keberkesanan wartawan ataupun kewartawanan di dalam membawakan sindiran politik, ekonomi dan budaya dalam dunia sastra tanah air. Jadi silakan kalau ada soalan, pandangan balas, pandangan silakan Abang Masli. Kalau ada lagi kita raikan soalan dahulu. Silakan. Saya ingin menanyakan persoalan ini secara langsung kepada Berita Harian. Di ruang bicara bukunya itu sering kali saya melihat persennya lebih banyak yang difokus atau dibicarakan adalah buku-buku yang bukan dengan niat untuk menghinanya, tapi buku-buku yang boleh kita anggap sebagai buku-buku popular. Sedangkan masih banyak karya-karya besar yang bermutu yang ditulis oleh para sastrawan negara, penulis-penulis sastrawan yang memang hidup matinya menumpukan perhatiannya kepada sastra secara penuh. Jadi saya fikir, apakah ini kerana satu strategi pemasaran atau kerana ada dorongan-dorongan dari pihak atas yang ingin meletakkan karya-karya popular sebagai satu mainstream? Maka secara tidak langsung berusaha untuk menggeserkan karya-karya sastra yang serius ini. Sebab dalam rentetan yang sama juga, dalam strategi ini juga kita melihat karya-karya yang popular dimasukkan menjadi utama di sinetron-sinetron dan tidak karya-karya sastra. Dan ini juga kemudian kita berkoar mengenai rendahnya mutu pemikiran masyarakat kita. Mohon maaf kalau soalan ini, tapi saya mohonkan penjelasan ini. Sebab banyak teman-teman yang bertanya, kenapa sekarang pun setelah Berita Harian dipegang oleh sastrawan tulen masih berlaku ini? Kalau dulu ya memang benar, tetapi sekarang kenapa masih berlaku? Apakah kerana dorongan di atas atau kerana apa? Sekian, terima kasih. Roslan ingin beri komen. Roslan Jomel nampak macam saya boleh baca dia wajahnya ingin berkongsi. Tengok. Saya tengok wajah saya tahu. Saya pembaca wajah yang baik. Kepada saya, kesedaran sastra serius di Malaysia ni memang agak menipis. Saya terfikir sastra ini mengganggu sastra serius. Saya fikir keseimbangan ini memberi warna yang menarik. Soal sastra serius ini tidak diberi perhatian oleh akhbar-akhbar. Saya fikir ini mungkin disebabkan oleh cara penyampaian kita yang sudah mungkin ketinggalan zaman. Ini satu masalah besar. Kemudian apabila sastra ini naik, saya fikir ini satu cabaran kepada sastrawan lama untuk bagaimana kita memberi isu-isu yang besar dekat kepada generasi baru. Jadi jika ini gagal dilakukan oleh sastrawan lama, ini bukan satu ruang untuk kita menyalahkan sastra yang generasi baru buat. Saya tak sentuh sastra popular sebab saya tak baca pun sastra popular. Okey. Terima kasih Roslan. Sila Prof. Dr. Siti. Terima kasih. Saya ingin menyentuh kerana saya hidup dalam agak 3 zaman jugalah ya. Saya mengenali wartawan-wartawan akhir tahun 50-an seperti Pak Arinawati juga, Pak Arinawati. Kemudian kerana kami berkumpul di kedai buku Pustaka Antara. Waktu itu umur masih muda tapi mendengar pergaduhan, cekcok antara wartawan-wartawan mengkritik karya masing-masing dan mereka juga wartawan Pak Sako dan sebagainya. Kemudian tahun 60-an itu akhir 50-an waktu saya umur sekitar 7 tahun, 8 tahun. Kemudian tahun 60-an pula muncul Samad Said dan Atundra. Mereka ini bukan saja duduk di pejabat di meja tapi mereka keluar dan mencari penulis-penulis muda yang mungkin berbakat pada masa depan. Jadi Pak Samad sendiri datang ke rumah saya
Dan saya tidak pernah keluar. Waktu itu usia saya 16 tahun dan malu sekali nak melihat Pak Samad. Tapi Pak Samad selalu bercerita bahawa dia pernah datang dan melihat karya diary saya. Kemudian Atundra mencari saya sampai ke Jogja. Keakraban itu sudah tidak ada lagi sekarang. Adik-adik mungkin tapi kerana kumpulan mereka ini sudah terbuka. Jadi hubungan wartawan dengan penulis tidak mesra. Kemudian penguasa, maksud saya bos-bos di surat khabar itu memberi peluang hiburan sampai 12 halaman setiap minggu dan sastra cuma 1 halaman. Jadi ini untuk jual ya. Jadi sekarang inilah peranan Nazli ataupun Ku untuk sama berjuang untuk mendapatkan. Rasanya penulis tidak ada masalah untuk menghantar karya ataupun untuk menyampaikan kritikan mereka sendiri. Jadi saya bertanya, sejauh manakah hubungan ini dapat dijelmakan kembali? Di Dewan Budaya, Johan Jaafar sanggup memberi name card pada saya supaya saya menjadi wartawan budaya. Jadi setiap kali festival budaya, kerana waktu itu belum banyak wartawan budaya di majalah Dewan Budaya, saya lah yang ditugaskan untuk mereview kumpulan-kumpulan persembahan budaya yang ada di Kuala Lumpur dan Sutong. Kalau Dinsman terjadi saja, kameraman pun datang. Sekarang bila saya hantar artikel budaya, ni lah Fadli gambar tak cukup. Tak mungkin kameraman datang mengiringi saya untuk mengambil gambar. Jadi bagaimana teknologi yang canggih sekarang rupanya makin menjarakkan kita. Jadi adik-adik ini perlukan sokongan moral. Jadi mereka akan menghasilkan karya sastra tinggi setelah diladini. Biarkan mereka dengan Hindinya, dengan apa. Karya Hindi saya tahun-tahun 60-an, Zahra Nawawi yang tampilkan pop art saya, cerpen pertama saya. Saya malu nak hantar ke Dewan Sastra sebab tidak sastra tinggi. Tapi majalah wanita Jelita menerbitkan. Jadi wartawan dapat mengesan penulis yang mungkin akan menjadi pada masa depan. Jadi ini akan, kalau sastra tinggi mungkin di dewan itu. Pertanyaan saya ialah sejauh mana ke anda yang di depan ini sudi turun datang ke rumah Zahra Nawawi. Sekarang dah tak boleh keluar lagi. Siapa yang harus jumpa Zahra Nawawi sedangkan mereka masih berkarya lagi? Soalan saya itu tadi. Apakah berlaku? Jadi soalan pertama tadi kritik kepada berita harian. Soalan yang kedua, Roslan mengatakan bahawa tidak bimbang dengan karya pop. Yang penting adalah bagaimana kecerdikan masyarakat itu di dalam menanggapi dan berikan ruang kepada sastra-sastra yang bermutu. Dan yang ketiga soal bagaimana wartawan itu hari ini sudah tidak turun untuk memahami, mencari dan mengangkat mungkin karyawan dan karya yang bermutu itu. Saya mulakan dengan kritik kepada berita harian dahulu, boleh? Fadli beri nak menjawab. Saya bagi Nazmi dulu. Saya bagi Nazmi menjawab kritik dulu. Situ soalan yang pertama. Sila Nazmi. Dan sekaligus soalan yang lain juga dihimpunkan sekali. Yang pertama tentang, terima kasihlah pada pandangan ataupun kepekaan saudara Maslieno menunjukkan beliau membaca lah. Tetapi secara keseluruhannya ruangan buku memang dinamakan pun ruangan buku. Ia bukan ruangan buku sastra ataupun buku-buku ni. Walau bagaimanapun, buku-buku sastra juga turut mendapat liputan ataupun ulasan dalam ruangan tersebut. Paling-paling kurang pun sekurang-kurangnya, tidak silap saya, 2 daripada 3 pemenang sayembara penulisan ITBM tu sudah pun diulas, iaitu novel dan juga kumpulan puisi. Dan kemudian ada beberapa buku lain lah. Mungkin dari sudut jumlahnya ataupun dari sudut nisbah, mungkin yang itu kami boleh menimbangkan, dan tidak ada sebarang gesaan ataupun desakan daripada pihak pengurusan supaya buku yang bertaraf buku popular, buku yang masuk ke drama ini perlu diutamakan. Tidak, kerana kita berkait rapat dengan banyak penerbit-penerbit yang menghantar karya-karya ataupun buku-buku yang untuk diulas. Selain daripada pemilihan kepada buku-buku yang kita rasa penting untuk diulas, wajar juga untuk diberi ruang kepada buku-buku sama ada novel popular ataupun novel popular yang layak lah. Yang kedua tentang soalan Dr. Siti Zainud, tentang hubungan antara penulis, wartawan dan penulis. Saya fikir ada hubungan tersebut. Mungkinnya tidak berlaku merentasi lapisan generasi yang berbeza. Seperti mana pada zaman Dr. Siti Zainud
perhubungan antara wartawan dan juga penulis berlaku pada usia yang sama, masa-masa masih muda, seangkatan. Begitu juga pada waktu sekarang ada hubungan yang antara penulis dan juga wartawan. Tapi debatnya mungkin tidak semeriah seperti dulu, kerana kita kembali pula kepada perbincangan awal tadi tentang pengkhususan, kerana kita sudah terperangkap dalam bidang pengkhususan, ahli akademik terperangkap dalam bidang pengkhususan. Ukuran Nazmi, apakah debatnya masih substantif? Kalau gambarannya tadi tu macam debat sastra tu mengkritik, aku kritik karya kau kritik karya aku, apakah berlaku begitu gambaran yang Prof. Dr. Siti gambarkan? Kalau dari sudut program mungkin tidak berlaku lah. Okey. Dan kemudian satu lagi, pengarang juga perlu pengarang termasuk saya lah, sebab saya pun pengarang juga, perlu untuk memahami perubahan zaman yang berlaku. Pengarang tidak lagi dilihat ataupun tidak lagi berada pada kedudukan yang sama seperti pada zaman Osman Awang, pada zaman Pak Sako, pada zaman yang mereka lah. Kerana mereka pada zaman mereka berada di puncak kuasa. Kita melihat Ahmad Ismail juga berada di puncak ataupun berada di pinggir kuasa yang tertinggi. They can decide. Ataupun mungkin koridor kuasa, yang pernah dipakai koridor kuasa. Jadi keadaan yang berubah bila berdepan pula dengan saingan dari sudut komersial, dari sudut korporat. Jadi pengarang mungkin perlu ada perubahan dari sudut sikap dan juga dari sudut harapan mereka. Itu yang dua-dua pihak perlukan satu perubahan yang Baik. substantif lah. Ya, Pak Lee, komen balas. Saya tertarik dengan persoalan yang sastra besar yang dilihat makin kurang bergerak bersama dengan khalayak atau masyarakat. Ini kita perlu lihat dari sisi bagaimana pada zaman dulu, pada zaman 50-an, 60 hingga ke 80-an. Kebanyakan wartawan seperti yang disentuh tadi, kebanyakan wartawan juga ialah pengarang. Jadi selalunya wartawan ini agak dekat dengan para menteri, orang-orang yang berkuasa. Sentiasa boleh duduk semeja malah. Dan hal ini sudah berkurangan atau boleh dikatakan tidak berlaku lagi pada zaman sekarang. Malah kalau dilihat dalam majlis-majlis anugerah pun, para penulis tidak didudukkan bersama-sama dengan para menteri atau VIP. Mereka akan didudukkan di tempat duduk pemenang masing-masing, tidak bercampur dengan para menteri. Contoh, jadi para menteri tidak tahu apa dia pandangan atau orang kata kupasan, luahan hati para pengarang sekarang ini pun. Ini satu contoh. Sedangkan pada zaman dulu rapornya sangat kuat, perhubungannya sangat kuat. Jadi beberapa pandangan malah dijadikan dasar oleh para wartawan ini. Saya lihat kan itu sebenarnya persoalan yang sindiran itu tadi. Persoalan di mana bagaimana dekatnya para pengarang ini kepada orang kata political will atau keinginan politik. Jadi mau nak cakap apa pun sekarang ini, kalau nak dibawa contoh mungkin dunia pelancongan, program pelancongan yang boleh kita kaitkan dengan program-program sastra. Kita adakan contoh jejak langkah sastra di Kuala Lumpur pada tumpuan-tumpuan para sastrawan kita. Tapi hal ini tidak akan terjadi kalau tidak ada keinginan politik. Ini semua orang kata strategi-strategi baru yang boleh dibawa. Tetapi siapa nak bawa dan siapa yang mahu orang kata mengesahkan dan mahu bersetuju tentang hal itu. Ini satu persoalan. Perkara kedua, saya mau menyentuh hal yang Dr. Siti Zainul nyatakan tadi itu. InsyaAllah Dewan Sastra memang terbuka dan memang memberi laluan terhadap para penulis sekarang. Memang saya sedang pun buat. Dan janganlah bonda risau berkenaan hal tu. hanya perlu bonda tahu yang sekarang ini kalau kita lihat dunia sudah berbeza, sangat berbeza. Pengarang atau penulis lebih ramai dari pengkritik. Itu bonda kena sedar. Malah kita sekarang ini sudah kurang melihat kritikan. Malah boleh dikatakan nil kalau dibandingkan dengan karya-karya penulis yang saban tahun bertambah jumlahnya. Sebabnya? Para penulis tak nak bergerak. Maaf, saya nak sentuh sedikit lah. Kalau para pensyarah di IPT, apa yang mereka lakukan, siapa para pengarang yang mereka sentuh, dan di mana penulisan, kalau ada kritikan mereka di mana, kita tak nampak, kita tak jumpa. Saya sendiri selalu bertanya dan saya tak terima malah. Saya melihat dari sisi okey,
kalian sentiasa memberi kritikan terhadap sastrawan besar. Bagus. Terima kasih. Bagaimana dengan penulis-penulis pelapis sekarang yang sudah banyak mengeluarkan karya-karya mereka? Saya lihat ini berlaku pada zaman selepas Abang SM Zakir, saudara SM Zakir. Selepas itu kebanyakan penulis yang berkarya, karya-karya mereka kritikan tidak dilakukan. Dan ini satu masalah. Itu satu realiti baru yang harus, mungkin kerana lambakan agaknya, bila banyak jadi kita tidak cukup pengkritik pula sekarang ni. Mungkin Abang Kusman. Saya tidak bimbang wartawan tak banyak Turun. Terlibat dalam sastra, tapi saya bimbang sastra tidak ada Karyawan. pengkritik lah. Okey. Kalau tengok tahun 80-an, 70-an masih okey lagi. Tapi sekarang yang ada pun pengulas-pengulas. Kalau novel mengulaskan sinopsis. Mana hilangnya pengkritik. Kita di Surat Khabar kita buka halaman. Okey, pengkritik boleh hantar, tapi pengkritik tak ada. Tak ada pengkritik. Apa sebabnya? Kenapa kepupusan ini berlaku? Mungkin semua berada dalam zon yang selesa. Atau mereka beralih daripada sastra ke bidang lain? Tak juga saja. Tak juga. Tak beralih juga. Tapi kalau satu bidang, mana-mana bidang pun tidak ada pengkritik, macam filem tak ada pengkritik, habis ya. Akhirnya semua orang okey ya. Rasa bagus. Okey. Ya, Nazmi. Tuan Syed, mungkin pandangan Abang Gusman tersebut ada, saya teringat Sabtu lepas saya menghadiri pelancaran jurnal kritikan. Jurnal kritik yang tidak dibuat oleh pihak universiti dan juga yang sebaliknya dibuat oleh penulis. Kita pun ada saudara Rahimiddin Zahari. Tetapi pelancaran satu jurnal kritik yang hasratnya untuk membuka ruang kritikan hanya dihadiri oleh penulis yang menyumbang dan juga oleh beberapa orang lah, yang kalau dikira dengan jari tak sampai 10. Dan saya juga terlibat sedikit dengan program dialog orang muda yang memberi ruang ataupun pentas kepada penulis-penulis untuk merentasi bidang yang tidak hanya terikat kepada sastra, tetapi untuk membincangkan isu politik, isu ekonomi, isu sosial, pendidikan dan sebagainya. Malangnya sepanjang saya 3-4 tahun penganjuran, kehadiran penulis-penulis, khususnya penulis muda, amat menyedihkan. Yang menimbulkan satu tanda tanya saya, apakah penulis sekarang sudah tidak memiliki kesedaran bahawasanya dunia sebenarnya lebih luas daripada dunia sastra itu sendiri, yang menyebabkan hasilnya kita tidak ada kritikan. Dan mungkin juga bagi mereka kalau kritik pun tidak ada kesannya. Realitinya sudah berubah kerana sastra itu sudah tidak lagi tidak lagi seksi. Kita gambarkan tadi bahawa dunia sudah berubah, apresiasi sastra juga sudah semakin menurun. Kalau ada kesannya dalam bentuk apa, mungkin bagikan contoh kritikan yang membuahkan dampak yang besar. Apakah ada? Abang Kusman, ada kritikan yang membawa dampak yang besar? Mungkinlah bagi saya tengok antaranya Afini Hassan lah yang menggegarkan. Ya, sama ada dia betul tak betul itu soalan perkara lain. Tapi dia betul salah itu perkara kedua ya. Dia menggegarkan. Gegaran itu dahulu yang diperlukan. Bila bergegar baru semua beri perhatian. Kalau tak okey, kita bersama ya. Ada beberapa perkara yang saya bersetuju dengan apa yang dikatakan oleh panel. Fadli mengatakan bahawa kena ada ruang supaya penulis bercakap dengan pemimpin, supaya political will tu ada. Malah pengalaman peribadi ITBM juga, nama ITNM ITBM ni pun bertukar sebab komunikasi CEO ITBM dengan Perdana Menteri secara langsung. Kebetulan duduk sebelah-sebelah, tanya soalan dan jawab, sebab tu ada rangsangan begitu. Begitupun dalam hal banyak keadaan, kita masih terperangkap dalam dunia di mana kita saling salah menyalah, saling tuding menuding. Tapi jarang kita duduk bertemu, apa patut kita lakukan bersama. Bagaimana kita nak mengangkat. Contoh, kalau tak cukup kritikan, kenapa kita tak buat kritikan? ITBM cuba mengorak sedikit keadaan berbeza. Mengadakan satu Facebook, mengkritik, mengkomen buku-buku sendiri. Kita cari orang, buat. Kita cuba menghidupkan perkara tersebut. Tapi perkara ini akan hanya boleh bergerak kalau dapat dukungan. Dan kita mengharapkan dukungan sebeginilah yang akan melestarikan sastra. Saya ingat pertama kali kami buat Sofa Putih, ramai penulis tak nak datang. Pertama kalilah.
Sekarang ramai pula komplain tak dapat tempat. Tapi kita tak ada ruang yang banyak. Cuma yang saya mengharapkan adalah supaya kita sama-sama bergerak dan melancarkan. Dan saya nampak buku yang dikomen banyak. Jodol terlari setiap hari di ITBM adalah 5 Dublin. Azriq ada kan, sepatutnya saya sebut. Manul Azriq ada kat sini. Dublin paling laris, tapi Dublin adalah antara buku yang paling banyak diperkatakan. Keluar kat The Sun, keluar kat Berita Harian, dan bila diperkatakan saya rasa memang ada impaknya. Jadi kita harapkan supaya penulis juga akan membuka ruang perkara tersebut. Soal keberkesanan pun satu elemen yang lain juga. Mungkin memberi respon balas kepada apa yang disebutkan oleh Encik Khair. Abang Kusman dahulu. Ya, saya sebagai orang media lah, orang media dalam jurnalism, kami macam saya sendiri tidaklah memiliki kepakaran untuk mengkritik, tapi saya ada ruang untuk orang pengkritik mengisi. Tapi pengkritik tidak isi. Kadang-kadang saya tulis tidak sampai lah. Sebab saya pun sedar saya tidak sampai untuk jadi pengkritik. Seboleh-bolehnya kami dah bagi ruang. Silakan. Okey. Dipersilakan tu siapa? Pengkritik. Dalam kalangan Siapa-siapa aja. boleh dikenal pasti. Sesiapa saja. Siapa boleh. saja. Okey. Bagi saya bagi kebebasan yang luas pada pengkritik Ya. lah. Dalam keadaan Kusman Husin pun merasakan bahawa dia tidak sampai. Jadi siapakah agaknya dalam kalangan yang berada di depan yang merasakan diri mereka sampai untuk mengkritik? Ada banyak. Ada ramai ya. Sebab itu saya tanya tadi siapa. Tidak pula dinyampakan. Mungkin nanti kita WhatsApp dan kita nyatakan. Nazmi, apa yang perlu ya, Prof Siti. Lepas mengurangnya profesor-profesor dalam bidang disiplin sastra bandingan, makin berkurang sekarang. Yang terbaru kita kehilangan Allahyarham Dr. Sahlan. Dulu kami dibimbing, setiap student mesti yang mengambil kelas sastra mesti mengambil kursus satu subjek kritikan. Sekarang tidak wajib lagi, hanya elektif, dan sekarang makin mengecut lagi. USM antara tahun 70-an sampai 80-an USM banyak membuka kursus ini, dan sastra pelajar sastra perlu mengambil. Yang tidak mengambil sastra juga dijemput sebagai elektif ya. Sekarang kita nak kenal pasti pengkritik. Kalau mereka tidak mengikuti kursus kritikan, dia tidak sembarangan, jadi pengulas biasa. Jadi mungkin selepas ini kalau universiti sudah pun melemah, mungkin menutup. Lepas Mak Saleh keluar, UKM saya tak nampak lagi. Dulu kita ada Manasikana ya, angkatan 70-an 80-an. Sekarang tidak ada lagi. Jadi inilah peluang penerbit sendiri boleh mengaturkan program kursus kritikan dan kerjasama para sarjana dalam dan luar negeri. Ini berbeza dengan Indonesia. Indonesia masalahnya keuangan. Mereka perlu cari wang dan menulis, dan mereka mengikuti kita. Jadi hari ini dia interview kita, besok dah keluar, pertama dia minta duit kat kita. Okey, Bu Zainul RM100, $1. Jadi ini, tapi kita semua dah selesa, dah apa. Jadi mungkin selepas ini kita boleh cadangkan dengan penerbit. Dewan Bahasa ada peranan tersendiri dapat mengenal pasti ya, sebab mereka setiap bulan ada menilai karya juga, dan dapat mengenal pasti, dan pastikan mereka yang berbakat ini, dan hadiah sastra kritikan juga perlu dipedulikan. InsyaAllah ada masa depan kita ya. Kita bercakap fungsi dari sudut fungsi akademik. Saya rasa untuk pengkritik dengan menggunakan disiplin sastra bandingan, disiplin kritikan sastra, saya rasa itu kerja yang sepatutnya sudah difahami oleh orang akademik ataupun dunia akademik. Dari sudut ruangan pada ruangan media, dari sudut liputan, saya rasa itu tak ada masalah. Media bila-bila masa saja akan memberikan putusan, ada mingguan, Berita Harian ada sastra, mungkin The Sun pun ada ruang yang tersendiri. Tapi untuk di luar daripada dunia akademik, bagi saya penulis kita perlu buka sajalah. Dan untuk respon kepada Encik Khair tentang perlunya ada satu gerakan untuk kritik, untuk menyusun. Semula tu benda ni sudah dibincangkan banyak kali dah. Saya dah interview dan mungkin saya dah keluarkan. Cumanya sekarang ini tak nampak pihak mana yang nak ke depan untuk mengepalai urusan untuk mengangkat kembali sastra dan persuratan, sama ada Dewan Bahasa, ITBM ataupun mungkin Perbadanan Kota Buku
yang boleh mengambil alih. Mungkin Kalau tidak. ITBM dan juga Dewan Bahasa merasakan PKP Dia punya prioriti itu betul dah, DBP, ITBM, baru kota buku. Kerana kota buku ini urusannya perdagangan buku. Bukan kualitinya. Selagi tidak ada pihak yang mengepal atau ke depan, kita akan melihat kelompok-kelompok penulisan ini akan timbul, akan bekerja dengan gaya ataupun dengan tujuan mereka sendiri, yang tidak ada satu titik pertemuan. Tapi kita perlu pujilah pada golongan-golongan penulisan, golongan buku indie, golongan sastra yang bergerak sendiri, golongan buku popular pun bagi saya ada dia punya sumbangan dari sudut literasi, dari sudut celik huruf ataupun untuk mengisi ketamadunan tu. Tetapi perlu adanya satu pihak yang sanggup untuk menjadi kepala dan menyelesaikan banyak masalah-masalah yang timbul oleh banyaknya kepala-kepala yang ada. Saya boleh sifatkan kenyataan itu sebagai pulang paku buah keras, Encik Khair. Leadership is the problem. Kami mencipta satu ruang, mencipta satu havoc dan kami buat polemik. Jadi bila begitu meriahnya dunia sastra dan lahirnya ramai seniman. Tetapi perkembangan sastra kita sekarang ini, penulis sendiri jadi statik. Jadi katakanlah kami orang 80 masih gah dengan masa lalu. Orang yang pegang kuasa penulisan gah dengan masa lalu. Jadi semua jadi estetik. Pena pun hampir mati, nasib baiklah. Pena, bukan kata nak pujilah, apabila ditwist tu selamat. Tapi tak ada kesinambang. Saya tak nampak lagi pelapis lepas Pupu Haji Syam. Saya risau sangat tu. Jadi kehadiran ini tu kita kena reda. Pasal dia mencetus sesuatu yang baru. Semacam juga kami masa tahun 80-an. Jadi sekarang ni Cik Khair tidak perlu ataupun Cik Nazmi bagi saya tak perlu siapa akan lead. Sesiapa ada kemampuan lead je dulu. Contoh OIC dulu nak buat berita itu ni, berita Islam, tetapi Al Jazeera lead, jadi akhirnya dia menjadi pusat sumber. Dalam hal ini kesimpulan saya, dunia sastra, dunia penulisan, dunia wartawan dengan orang sastra mesti bergerak. Tak kira cara dia buat betul tak betul, kita ikut dulu sebab dia mampu, nanti dibaiki kemudian. Tak ada masalah. Sebab banyak gerakan ITBM pun kerana mengisi kekosongan. Cuma saya nak tanyalah, kalau kita nak panjangkan wawancara Sofa Putih ni, sebab ni seminggu je, 11 hari. Kalau kita buat tiap-tiap bulan nampak gaya ada sambutan tak? Kalau tak, okey, kita start. Kita buat tiap-tiap bulan, kita ambil isu sastra, kita polemikkan, kita tengok masuk surat khabar ke tak. Beginilah, Encik Khair. Beginilah. Kita buat bukan setiap bulan, setiap minggu, tapi kita buat di TV. Itu bawah kota buku dan ITBM penganjurnya. Saya rasa ada ruangnya, insya-Allah. Pak Lee untuk memberikan komen balas apa yang dia gambarkan tadi. Saya komen sedikit sebab saya sangat setuju dengan saudara Nazmi sebelah saya. Saya melihatkan yang sesiapa pun lah yang dalam kitaran untuk bertemu dengan para penguatkuasa tu, mereka haruslah berlapang dada terhadap si pemegang obor. Mereka ikutlah bersama-sama dalam menunjang satu matlamat hala tuju ini, kerana ini adalah perjuangan untuk sastra. Ini perjuangan yang untuk memperkembangkan atau orang kata membawa sastra itu ke satu tingkat yang lebih tinggi, lebih baik. Jadi kita buat itu untuk itu, bukan dengan perasaan yang dengki, bukan dengan perasaan yang buruk hati terhadap apa yang pihak itu lakukan. Itu saja, itu yang sangat penting. Sebab pasal ini saja saya rasa, kerana ini berkenaan dengan fragmentasi tadi itu yang saudara Nazmi kata, kerana perasaan dengki-mendengki itu yang menyebabkan hal ini berlaku. Kalau kita lihat pun dalam dunia kritikan ni pun itu berlaku kerana itu, perasaan dengki, perasaan marah, perasaan benci terhadap pihak yang sudah mengkritik penulis tu. Jadi ini masalah yang perlu
masyarakat atau pengarang kita lihatlah. Ini sesuatu lah yang kita perlu lihat. Tapi saya nak kembali sedikit balik tadi tu tentang kritikan tadi. Saya masih melihat kerana sistem pendidikan kita yang agak tidak seimbang terhadap perkembangan sastra ni, itu sangat jelas. Kalau kita lihat sendirilah, maaf cakap saya terpaksa sentuh Komsas. Adakah Komsas yang kita lihat sekarang ini memberi satu wacana, satu ruang untuk para pelajar kita belajar melakukan kritikan sendiri? Sebab kalau dilihat di negara-negara luar, tak payah pergi jauh, tengok Indonesia, tengok in Thailand, mungkin Singapura pun, mereka belajar berfikir secara kritis dari bangku sekolah lagi. Mereka tak perlu masuk universiti, mereka tak perlu masuk belajar sastra. Di sekolah lagi mereka sudah belajar untuk meneliti satu teks dengan aktif dan memberi pandangan yang sangat kritis. Kritis bermaksud memberi ruang positif dan negatif terhadap apa yang dibaca, apa yang dianalisis. Dan itu tidak berlaku dengan pembaca budak-budak sekolah kita. Itulah kenapa kalau kita lihat fenomena dalam blog-blog sekarang ini, kebanyakan pembaca yang mengulas, kecuali mungkin dalam good reading tu okey lah, agak bagus, good read, sorry. Mereka tulis sinopsis, watak, yang apa yang diajar dalam sekolah itu. Jadi ini yang agak membimbangkan saya lah. Akademik sifatnya. Ya. Saya melihat tajuk yang dipilih ini sebagai building block, sebagai bongkah-bongkah ilmu yang mana ini asas permulaannya. Saya menjangkakan bahawa tema-tema susulan ini perlu dipertajamkan lagi dan mungkin kita hadir dengan sedikit kajian supaya ia boleh memberi satu bentuk perbincangan yang sifatnya policy advocacy yang akhirnya akan memberikan kesan kepada dasar-dasar oleh mana-mana kementerian sekalipun. Untuk itu kita berikan tepukan kepada Kusman Kusim, Nazmi Yaakob dan juga Fadli Al-Akiti yang telah pun berbincang dengan Sofa Putih seketika tadi. Jangan lupa untuk bersama Sofa Putih lagi besok pada pukul 1 tengah hari, insya-Allah. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum.